Acara iftar community anjuran Open Iftar di United Kingdom catat sejarah apabila lebih 2,000 orang menghadiri acara berbuka puasa itu di lokasi ikonik Trafalgar Square semalam. Buat julung kalinya, Badan Kebajikan Mercy Malaysia UK dan Restoran Malaysia Tuk Din yang berpangkalan di London mengambil bahagian dengan menyediakan sajian makanan Malaysia. Laporannya bersama Haliza Hashim dari London. Setelah 2 tahun program komuniti ini tidak dapat diadakan berikutan pandemik COVID-19, kini ia berkembang sebagai satu fenomena di United Kingdom. Ramadan tahun ini terus dimeriahkan dengan acara iftar dan solat maghrib berjemaah di lokasi ikonik seperti di pekarangan Royal Albert Hall dan British Library dan di dalam Victoria and Albert Museum serta Stadium Wembley. Acara iftar ini turut dihadiri Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom, Zakri Jaafar. And the idea is to bring people of all different faiths and none to come together to understand more about Ramadan, about Islam, about why we love to fast and the beauty of this month. And look, the gathering here, the Ramadan lights, happy Ramadan, absolutely mesmerizing. This is iconic. No, this has never happened in London before. This is something that is really, really interesting to observe, and is very high value to what we want to achieve towards inclusiveness existing in for diverse environment. The country is adopting multiculturalism, and this is a good way of exemplifying it. Acara berbuka puasa beramai-ramai seperti ini telah mendapat respon positif daripada pelbagai bangsa dan agama sekaligus mencetuskan keharmonian di kalangan komuniti di sini. Kemeriahan Ramadan seperti ini telah direplikasikan di beberapa bandar lain di seluruh United Kingdom. Inisiatif awal konsep ini bagi menyantuni pelajar asing beragama Islam supaya tidak berasa sunyi ketika berbuka puasa meskipun berjauhan dari keluarga. Sejak dimulakan 9 tahun lalu, Open Iftar telah menyediakan lebih 150,000 hidangan di pelbagai lokasi dan terbuka kepada semua penganut agama. Haliza Hashim, TV3, London.